ini di Ukraine, Ukraine. Terima kasih pada Sofian. Bukan Sofian yang kirim di Facebook saya. Siapa namanya ni? Mana ni ni dia. Omeng namanya. Ya, Omeng Suryati. Terima kasih pada Omeng Suryati di Facebook saya yang telah pun kirimkan link pada video yang disebutkan. Inilah bunyi yang dirakamkan dan sempat saya tadi download sekejap tapi tak penuh lah sebab saya ringkaskan saja bunyinya dan anda cuba dengar bunyi ini dan difahamkan oleh pendengar-pendengar Ria yang lain. Bunyi ini bukan saja pada satu bahagian di dunia, malah ada yang dilaporkan sejauh Amerika juga ada, di England juga ada bunyi yang sama dan mungkin serentak. Ada yang katakan ini benda yang bedik lah, dibuat-buat. Ada yang katakan memang benar-benar berlaku, tapi sejauh mana kebenaran kita semua tak tahu. Tapi inilah bunyi yang dikatakan berlaku serentak. Kita dengar sekarang. Kisah-kisah yang anda dengar merupakan misteri jam 12. Tidak ada sebarang bukti yang boleh mengesahkan kebenarannya.